tengok gas berhenti Honda ni 200. Janganlah bila berhenti lama dia tak hidup. Buka aircon. Ketuk dengan screwdriver. Engine out. Itu saja masalah. Aircon tak sejuk bila berhenti. Ketuk dulu kipas. Kalau dia pusing, motor masalah lah. Kalau dia tak pusing, kita kena check relay, check fuse, kipas. Kita kena check satu-satu. Okey, sekarang masalah ni tengok high pressure. Macam mana nak sejuk high pressure. Okey. Ini kipas motor aircon kita dah buka. Denso original 0650003200. Tengok dia punya abuk, macam mana abuk carbon dia. Kita ketuk macam ni. Nampak oh, abuk dia banyak. Maksud dia dia punya carbon brush dah nak habis, sebab tu kipas dia tak pusing. Okey, ni kita dah order yang baru. Sama juga. Original Denso . Okey. Dia ada ni. Controller high speed. Honda dia ada controller high speed. Okey, kita pasang. Kita tengok macam mana kipas dia. Okey, kipas motor kita dah pasang yang baru ni. Kita tengok gas. Low pressure 100, high pressure pun 100. Dia mesti sama Sebelah 100, sebelah lagi mesti 100. Start. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa like, share dan komen ya. Subscribe supaya tak ketinggalan video yang akan datang. Okay guys, jangan lupa share video ni. Okay, terima kasih kepada yang subscribe.